Okay, 1, 2, 3 pula. 1, 2, buckle my shoe. 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, shut the door. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Big fat hand macam mana, Safia? Tengok video. Tengok. Siapa pula? Okay. I'll pick you up. 1, 2, 3, 4. Hakim pula. I did not think of video, Abi. Baby. Okey, nyanyi jongkang-jongkit. Tingginya tower Safia. Aku tinggi. Balik pun tinggi. Aku lagi tinggi daripada apa pun lagi tinggi daripada. Jongkang-jongkit buaya, buaya. Tapi nampak macam basikon, Mama. Safia Twin Tower, Haziq Tower. Tengok. Layang gebang tinggi. Layang gebang tinggi.
cepat lari, terbit matahari, aja tak lagi, lama boleh panjang, sekali lagi. Dua, apa? Dua, hingga di jendela. Jadi, nenek sudah tua, giginya tinggal dua. Lecuma, ulala. Lecuma, ulala. Lecuma. Lecum ulala, burung kakak tua. Lecum,